Aku nak buat announcement. Shut up you. Hey. What's happening? This is happening. Aku nak quit BTS. Oi. Uma. Apa hal ni, Uma? Ini semua salah sangka. Dia dapat tahu yang aku dengan isteri dia dulu pernah dating. Hah? Sekejap je, bro. Itu pun tak ada apa-apa. Habis dia ingat kita bodoh-bodohkan dia pula. Kenapa you tak mention? Ya, itulah. Kalau yalah, mula-mula kau rasa tak ada apa-apa, terus terang je lah. Nak jawab? Eh, jawab! Si tua ni kuat cemburu. Ah, kita tak mau nanti jadi kecoh. Ah, macam inilah dapat tahu ni kecoh. Ya, sedap. Sedap mulut kau. Engkau dah bawa isteri orang keluar lepas tu kau panggil aku tua. Kita tak nak besar-besarkan perkara ni, Umar. Itu sebab kita tak nak bilang kau. Zul, kau tak boleh buat macam ni. Kau kena terus terang dengan kita semua. Yalah, now small matter become big matter. Dia mana dah fikir? Aku dah cakap sorry apa? Umar, sorry lah. Memang aku dengan Nabila tak ada niat nak bodoh-bodohkan kau. Kita nak jaga hati kau. Sorry lah, bro. Please, bro. Hey, sudah minta maaf tu. Maafkan je ya. Kesian pula aku tengok muka dia ni. Eh? Friend. Maaf. Please. Okey. Tapi dengan satu syarat. Okey, kau cakap dengan aku apa aje. Aku buat. Betul. Kita kena fight! Boxing! Huh? One on one! Man to man! Okay, man. Boxing? Serius apa? Kau okay, one on one? Man to man? Sayang, ni tak payahlah fight dengan Zul. Maaf cakaplah eh. Zul tu lagi fit dari you tau. Maaf tak diterima. Eh, awak jangan pandang kita rendah, okey? Kita akan train sungguh-sungguh dan kita akan lenyek si Zul tu macam pisang lenyek. I want to fight. Papa jangan. Papa nak fight. Pagi ni, B sayang. You nak pergi jumpa klien ke? Mestilah klien appointment. Abi nak appointment dengan siapa, kan? B sayang, kita masakan kegemaran awak. Bihun goreng, epok-epok, mi goreng. No mi goreng, no epok-epok. Kita nak amalkan gaya hidup sihat dan kuat. Kita nak kena keluar sekarang. Abi sayang, siangnya you punya klien punya appointment? Mestilah, kita ada banyak appointment lah hari ini. Dalam 245 orang nak jumpa dengan kita. I buat kopi ni extra manis. You suka kan? Lepas tu kita nak kena pergi training boxing. Awak pergi hantar anak-anak semua pergi sekolah. Kita nak pergi sekarang. Bye. Baby sayang. Hey, Mr. Wong, you ready? Ready, coach. Jab. Oh, okay. Wow. Extend further. And go jab. Eh, tak kena. Sini. You say extend further? Tanah je. Okay. Ready, go. Cik Umar, bukan sini ya. Muka-muka saya kat sini. Awak aim. Okey, boleh? Sorry. Muka kot sama dengan pad tu. Okay. Kanan, go.
Yes. One, two. One, two. Okay, now we try four. One, two, three, four. Ready? One, two, three, four. Oh, okay. One more. Go. Right. Izam, defend. Let's go. Defend. Coach. Coach, relax lah. Sini, patut balik. Defend. Jangan main kasar, coach. Okay, sini. Start balik. Okay, come. Ready? Start ke balik? Sini. Start balik sini. Okay. Okay, come. Terfekti sebit. Okay. One, two. Okay, now. One, two. Slip kanan. Then buang kanan. Slip tidur ke apa? Tak, awak slip gini. Ke kanan je. Okay? Kanan, lepas tu buang kanan balik. Oh, S-L-I-P. S-L-I-P. Bukan S-L-E-P. Okay, come. Ready? One, two. Slip. Go. Right. Yes. Again. One more time. Go. Zul. Amigo, Zul. I'm the champion! Oh, ma. Come on! Yeah! Sesi kedua, Encik Zul. Macam mana perasaan awak sekarang? Okey je. Baiklah. Kita akan cuba teknik untuk menghalang atau interrupt marah awak. Okey. Apabila awak rasa marah, awak time out. Time out? Maksud saya, bila awak rasa nak marah, kira sampai 10. Atau awak tarik nafas panjang-panjang sebelum awak bertindak. Teknik ini dapat meredakan rasa marah. Kita cuba? Okey. Saya akan berlakon jadi isteri awak. Saya bosanlah dengan awak. Dari dulu sampai sekarang tak ada kemajuan. Bos Mak Saleh saya tu lagi handsome dan kaya raya. Okey. Macam mana perasaan marah awak sekarang? Okeylah. Tak ada sampai macam nak pecah kepala orang. Bagus. Amalkan teknik ini supaya bila awak rasa marah, awak dapat menghalang kemarahan awak sendiri. Okey. Baik. Teknik kedua. Nampak mudah, tapi tak mudah. Fikir sebelum bercakap. Sebab dalam keadaan marah, kita akan mengatakan sesuatu yang kita akan menyesal kemudian. Teknik ini boleh diamalkan bersama teknik pertama. Okey. Baik, kita cuba. Saya akan jadi kawan lama awak, Ross. Suka hati awaklah. Okey. Eh, Zul. Sampai sekarang kau tak famous lagi macam aku. Kau ingat? Kau keluarkan aku dari band tu, kau boleh famous? Loser, bro. You're a loser. You always remain a loser, bro. Kau. Aku apa? Kau boleh ada pandangan kau sendiri. Bagus sekali. I'm impressed. Masih adalah planning dan organisation skill. Tetapi bukan kita plan untuk tidur kan? Cik Zul? Saya nak tanya awak, Cik Zul. Apa yang awak belajar tadi? Business. Saya nak tanya sama awak. Awak datang sini nak belajar ke awak nak tidur? Ha
belajar. Baiklah, kita kan duduk. Marilah, kita akan sambung modul kita. Baik. Hey, Paul. Apa yang rahsia sangat sampai you tak boleh cakap dengan I dalam ofis? Amelia, they're posting me back home 6 months earlier. I know I'm not happy about it either, but HQ needs me. Listen, after our last work trip, I asik teringatkan you. I don't have much time left, and what I do have left, I want to get to know you better. Paul, you tahu I kasih Zul tempoh 3 bulan tu belum habis. I know, but you said it yourself. He's not going to change, and after your last fight, you were going to confirm your divorce. Beri I peluang. If not, how would you know who's the right man for you? I don't know, Paul. So give me a chance. Lepas tu, kalau you masih nak balik dengan Zul, then that's up to you. We can start with dinner. I want to show you my life, my hobbies. We can go to the movies, the museum, to concerts I like. In return, you can show me Singapore. I've been so busy, I haven't been able to visit all the places I want to visit. Bro, ni kedai jual gitar? Bukan bro, ni jamming studio. Nak sewa studio eh? Tu? Apa tu? Bukan kita? Tak, ini kalau macam diorang nak jamming kat sini, tak ada gitar, boleh sewa ni kita. Aku bukan nak sewa, aku nak beli. Apa? Kau ingat aku tak ada duit apa? Bro, mungkin aku kurang jelas dengan kau. Ini tempat jamming studio. Kalau kau nak sewa studio, boleh sewa. Kalau kau tak ada gitar, boleh sewa ni gitar. Faham? Aku faham. Kau tu yang tak faham, mangkuk. Aku bukan nak sewa, bukan nak praktis. Aku nak beli gitar. Pak, mana kau tak faham ni? Kau kurang ajar. Kau panggil aku mangkuk eh? Dah. Aku malas nak berbual dengan boy studio. Kau pergi panggil bos kau. Kau apa boleh belilah, murahlah. Ni studio murah, gitar murah. Dengan kau sekali aku boleh beli. Kau kurang ajar eh? Kau datang tempat aku, kau nak tunjuk terror eh? Zul. Macam mana kau tahu nama aku? Nama kau Zulkifli bin Iskandar. Macam mana kau tahu? Ni, aku tengah rekod video ni. BTX upah aku untuk test kau boleh kawal kau punya panas barang ke tak. Lagu apa? Tak kenal? Lagu ni? Tak dah. Hai, Papa. Thanks eh korang eh. Korang pasang orang suruh test aku eh. Papa, sabar sikit Papa. Sabarlah ni. Yang kakak apa tau? Dia tengok muka kau terperanjat dalam gambar tu. Sudah. Kau jangan kasi aku... okeylah. Pilih lagu final macam mana ni sekarang. Apa kata lagu tu? Apa tu Senja Namira yang popular tu? Lagu Awi. Siapa nak jadi Zainazin? Omar. Angka semua. Why not kita buat dance sequence untuk persembahan BTX? Mana kita joget? Cepatlah. Kita tunjuk, okey? Tempat letak lagi tu tempat. Aduh. Okey. Rock band tu. The floating stadium, you know, where we always have our national day. I see. Hold the parade there. All the fireworks. Yeah. But nope, never actually get to see anything live. Oh, tak pernah datang? You must try and, you know, catch it. I will. Nice. I mean, Singapore's beautiful. There's so much to do here. Oh, and of course, you know Marina Bay Sands. Yeah. Well, why don't we go for a drink? Yeah, sure. Okay. Why not? Come, let's go. Okey, Omar. Alamak, jangan macam itu. Tumbuk tu biar kuat sikit. Jangan lembik. Tahu. Okey? Lepas tu muka, kau kena maintain. Okey, go! Macam ni.
Tak. Ani, lagi. Okey. Sleep. Ah, weave. Macam mana? Aku dah ajar kau kan. Tumbuk. Kau imagine ni muka dia. Ah, tumbuk. Go. Yeah. Macam gitu. Yeah. Yeah. Tak. Yeah. Yes. Ingat, dia dah ambil Nabila. Kau mesti ingat dia ambil Nabila. Ingat. Okey, macam gitu. Lebam lah muka dia. Oh. That's it. Lah. Bagus. Bagus. Ingat. Eh, kenapa kau pukul aku? Sorry. Jangan pukul aku. Terlepas. Zul, you okay? Okay. Zul, kau kena ingat. Mesti kalah. Faham? Ingat, kau jangan kisah itu semua, okey? Kau mesti menang, okey? Ingat apa aku dah ajar kau. Kau dah tanya semua. Jab, straight, weak, itu semua, eh? Ingat, ni semua kau buat kalah tu untuk BTX. Untuk band kita. Okey? Alright. Last. Apa? Garukkan dagu ke tanah? Aduh, kan pasal lah kan? Okey dah. Okay. Okey. Marah. Boleh. Boy. Okay, go. Ready? Referee. Right. You listen to me at all times. Protect yourself at all times. Don't hit at the back of the head. Don't hit below the belt. All good? Right. Ready? Good. Touch the gloves. Right. Ready. Yeay, cepat. Oma, semua boleh. Oma ingat. Zul. Kasih dia tumbuk tak apa. Kasih dia tumbuk. BTX. Hey, takut apa? Sini lah. Sabar, Zul. Hey! Ah! Weave! BTX, Zul. Sabar. BTX. Sabar. Apa ini? Ding. Apa ding? Okay. Siap balik. Hey! Aku tahu kau marah dengan dia, tapi kau kena relax. Kau kena ingat. Ini 20 tahun tau. Battle of the band. Ingat, battle of the band. Last chance. Minum air dulu. Wah, bagus. Kau mesti attack muka dia, okey? Kau mesti menang, kau ingat? Faham tak? Alright? Ah. Faham. BTX. BTX! Ingat, fokus. Alright, Omar apa? Boleh! Bukan boleh, serba? Boleh! Alright. Go. Yes, Zul. Ingat, BTX, Zul. Yes! Yes, medik, referee, tolong ni. Medik. Oi. Hey. Salah aku apa? Oi. Referee, medik. Doktor, come on. Baik, alhamdulillah. Kenapa mata Encik Omar ni lebam? Oh, ini saya cuba nak jadi Rocky, Doktor Rocky. Saya join boxing, Doktor Boxing. Oh. Terkena. Okey. Selain dari mata yang lebam tu, nampaknya kesihatan awak semakin baik. Kolesterol dah turun. Oh, turun. Dulu BP yang tinggi tu pun dah turun. BP pun turun? Sugar level pun dah turun. Wah. Wow. Semua turun, doktor? Semua turun. Memang bagus ni. Harga consultation tak turun harga ni. Gurau. Saya gurau. Ini doktor, saya nak cakap dengan doktor. Sebenarnya saya dah jalankan gaya hidup sihat, doktor. Daripun isteri saya memang berikan sokongan dan juga paksaan dari isteri yang tercinta, doktor. Untung awak. Oh, isteri untung. Awak sayangkan awak. Saya tahu. Tapi teruskan senaman. Oh, boleh, doktor. Jaga diet dengan betul-betul. Oh, pasti, doktor. Hentikan merokok tu. Ya, doktor. Ada apa-apa lagi, doktor? Maknanya tak ada apa-apa lagi. Sila ambil ubat kat luar. Ini saya simpan, doktor. Tengok reference awak. Isteri saya, doktor. Yalah, bagus okay. Tu. Okey. Cari jumpa lagi, doktor. Yeah, insyaAllah. Okey, okay. Terima kasih, doktor. Sama. Okay. Kan
dah cakap dengan you tak payah pergi boxing. You nak pergi juga. Kita dah tumbuk diri kita. Bukan Zul tumbuk kita. Jadi kira kita menang lah. Kalau apa-apa terjadi kat diri awak, siapa nak jaga kita? Okeylah, okeylah. Kita salah, okey? Kita sorry lah, okey? Kita sorry. Tapi sayang, kan kita dah bilang yang awak tak boleh menang Zul. Kita fight dengan Zul sebab kita tak nak awak tinggalkan kita, tahu tak? Ha, kita takkan ke mana-mana. Kita akan sama dengan awak, baby sayang. Ha, dengan anak-anak semua. Ha. Betul. Children, family hug. Angka-angka semua, kenapa mudi sangat ni? Itulah, macam tak ada mood langsung je. Tak ada Umar, pelik ah. Tak ada drum, tak ada feel lah. Susah nak keep track tempo kan. Angka-angka ni semua gaduh dengan Umar ke? Bukan salah aku ke? Kenapa Papa Yan salah? Salah Papa Yan. Papa dengan Uncle Umar ada selisih faham sikit. Papa mensilap. Tahniah, Zul. Apa pula? Yalah, sebab kau dapat kawal kau punya marah tu. You swallowed your pride dan mengaku salah. Eh, Umar. Umar, aku minta maaf. Aku cuma nak cakap, aku sebenarnya tak kalah dengan kau tahu. Sebab kau tak knock out aku. Aku yang knock out aku myself. So, aku menang lah. Kau tunggu apa lagi? Jam lah! Yes! Alright. Dia sendiri knock out diri dia sendiri. Merah betul, apa? Sayang, nanti kita keluar pergi makan. Sayang, you okey ke tidak ni? Hah? Saya buka pintu. Sayang. Hai. Hey. You sakit ke? Serius? Kita akan dapat baby. Sayang, saya tak sangkalah tadi bila doktor cakap yang kita dapat anak kembar. Oh, double happiness. Syukur, alhamdulillah. Anak kembar. Dahlah, jangan fikir bukan-bukan. Ingat apa doktor pesan you? Dia suruh makan ubat. Lepas tu makan makanan yang sihat. Jangan stres. Kena hati-hati. Eh, you diamlah. You tahu apa? You tahu tak? Pasal you, lagi dua anak kita akan mati. Sayang, I rasa you yang patut hati-hati. Dah, I tak dengar you. Diamlah, present lah! Hey guys, takkan nak pilih lagu pun susah. Memanglah. If we choose the wrong song, kita kalah. Yalah, betul juga. Tapi aku dah kasi macam-macam lagu, suggestion, semua korang tak nak. Hey, please lah, pilihlah satu lagu. Alamak, berapa lama nak tunggu? Aku punya drumstick ni jadi lemah betul tak? Pilih pun susah. Ha? Hey, sorry lambat. Ni guys, aku ada something nak beritahu korang ah. Ada song kasi? Bukan pasal lagu. Pasal apa ni? Aku nak quit BTX. Ha? Zid, ni apa hal ni? Kau tiba-tiba nak keluar daripada band? Pasal bini aku, Hana, mengandung. Wow!
Finally, brother! Finally! Kembar pula tu. Wow! Jesus! Besar, eh? Asyarah! Satu kali sekali keluarkan berita, dua sekali, ya? Ini mesti madu mujarab aku, kan? Congratlah. Hey, rezeki pun rezeki juga. Kita semua happy untuk kau. Tapi takkan sampai ekstrim sekali kau nak keluar daripada band. Sebab Yazid rasa bersalah. Hmm? Apa salah? Ni bukan first time dia orang ada baby. Eh, tahu dah, Yazid. Aku tak tahulah macam mana nak cakap. Eh, dia tak tahu nak cakap. Aku cakap je lah. Ringai cerita je. Sebelum ni, Hannah pregnant dan keguguran. So basically, dia rasa kalau Yazid tak keluar rumah, tak balik lambat, none of this will happen. So now, dia salahkan Yazid. Yazid pun salahkan diri sendiri. Dah berapa lama ni? Dah lama juga ah. Habis tu? Selama ni, Hannah tertekan. Dia take it out on Yazid lah. Oh, kira macam kuat beliti ya? Lebih ya daripada tu. Kena pekik, buang-buang barang, menelalak tu semua. Lepas tu, kena pukul bantai tu semua. Oh, jadi badan kau yang lebam-lebam. Lebam-lebam tu pasal ni. Aku rasa kau kena bawa isteri kau pergi kaunseling. Biar kenapa korang cerita ni, this is serious tau. Lagipun isteri kau sekarang tengah pregnant kan. Lagi dangerous tau, Cik. Macam ini ya guys, buat masa ni aku rasa isteri dengan anak aku lebih penting. Aku rasa pun bila aku dekat dengan isteri aku, dia rasa okey. Sebab tu aku ingatkan aku nak quit BTX ah. Tak ada macam ni lah, Zid. Kau settlekan masalah kau dengan isteri kau. Macam kau cakap, isteri, anak dan keluarga kita lagi penting kan. Jadi bila dah selesai semua, kau kontak kita. Ataupun kalau kau ada problem, kau kontak kita. Okey? Okey. Madu. Take care. Sakitlah. Sayang, kenapa sayang? Sakit. You bagi tahu ayah sakit kat mana? Abang tolong. Dahlah, keluarlah. Aku nak tengok muka you lah. Keluar sebelum pukul you keluar. Tengah sakit ni kan? Semua pasal you tau. Okey, kalau kau sakit, you nak apa-apa ubat, I boleh bawakan. I cakap you keluar! Apalah budak-budak tengah buat sekarang, eh? Hey Zid, apa macam kat rumah? Biasa okey. Eh, korang tak buat apa-apa ke? Tak praktis ke main-main dekat situ? Eh, kita tengah praktis dance step lah. Ya, tengok. Tunjuk. Okey. Hey, itu joget ke wrestling? Betul-betul lah. Nak kena buat macam tu ke? Eh, apa tu? Meripik lah korang. Okey. Buat lagi, eh? Eh, nanti aku telefon korang balik, eh? Hey, kau tengah buat apa? Mati? I tengah sakit macam gini. You masih nak enjoy dengan kawan-kawan you? Tapi I kat sini kan. I tak pergi mana. I cuma... You dah cakap dengan I kan? Ha? Yang you nak berubah? You sakit, you pergi. Tapi you... Okey, jadi Hannah dia terperanjat bila nampak lipas, lepas tu dia tercucuk kau. Macam tu cerita dia. Ini cerita betul ke apa? Betul lah. Kenapa aku tak elak?
Macam mana aku nak elak? Eh, berapa kali ni aku nak repeat cerita ni kat korang ni? Okey. Tapi kau nasib baik, doktor cakap luka kau tu tak serius. Cuma mana ni lutut kau yang sakit jatuh? Ni. Sini. Oi. Tak apa. Nanti aku kasi kau suplemen baru aku. Ini lutut, luka ni cepat sembuh, semua settle. Okey. Nanti lagi 2-3 hari baiklah. Eh, korang nampak isteri aku tak? Mana kita tahu? Your wife what? Eh, mana tahu dia balik salin dulu. Ya, betul. Yalah. Apa kau nak buat? Kata kaki sakit. Apa kau nak buat ni, ya? Aku nak cari isteri aku lah. Eh, sabarlah, bro. Kau tengah sakit macam mana kau cari apa? Eh, apa sabar-sabar? Korang ni tak faham. Kalau apa-apa terjadi kat dia, aku yang kena tanggungjawab. Aku akan salahkan diri aku sendiri. Kau tahu tak? Hana. Baru sampai? Dah lama juga. Sana minum kopi sekejap. Okay. Kita pergi minum kopi sekejap. Minum kopi sekejap. Saya. Yazid. Ya, saya. Maafkan saya. Saya tak sengaja nak buat. Dahlah. Dah cukup banyak, okey? Tak, Yazid. Saya perlukan bantuan, Yazid. Rasa saya nak pergi kaunseling. Kaunseling? Macam ni, kita pergi kaunseling sama-sama, okey? Saya temankan awak. Sorry. Dah banyak dah. Sorry. Dah ada apa-apa. Dah tak pasti sedih lagi, okey? Dah. Makan. Weh, Ming. Kalau hari-hari kau bawa makan macam gini, kan best. Power. Makan free mesti lah best. Tahu tak apa. Kalau Ian tahu hari-hari Jamie ada makanan macam gini, Ian ikut Papa hari-hari lah. Betul tu. Zah pun. Thank you, Uncle Ming. Baiklah. Wah! Makan besar, Mak. Mak, macam-macam ada ni. Makan. No. Aku ada makanan sendiri. Ini isteri tersayang siapkan. On diet. Makan ni je lah.
Ni dah. Okey. Hey guys. Aku rasa kan lagu yang kita practice ni untuk final tak sesuai ah. Eh, macam mana? Kita nak kena pilih lagu yang boleh memikat peminat dengan judges. Tak mau nanti jadi macam 20 tahun yang lepas. Kalau kita salah pilih lagu, kita yang susah, kita outnya. Betul. Eh, tapi final punya prize $10,000. $10,000. Wow. Kalau dapat, Zul mesti boleh beli apa ni? Studio ni. Confirm ah. Kita pun boleh jamin. Bukan tu aja. Ah, lepas ni kita pun boleh charge dengan klien kita gig lebih mahal lagi. Ah, price boleh naik sikit. Ah, pasal ada champion apa? Ah, betul tak kan? Betul. Ah, makin bertambahlah kita punya BTX account. Lepas tu baru kita boleh beli studio ni. Kan? Eh, Ming. Dah berapa agak-agak sekarang account kita? Maybe about 12,000. Huh? Wow. Okey ke? Makan. Kalah lagi. Hey, is everything okay? Yeah. Just something frustrating happening at work. Don't worry, it's all good. I just, yeah. Are you sure? Yes. Don't worry, darling. Just, it's fine. It's fine. Okay. Azrul. Ah, bos, pagi bos. Ah, macam mana kau make course tu? Eh, bagus. Business management ni dia ajar saya tentang business yang kita buat ni sekarang. Baguslah kau dapat upgrade diri kau. Eh bos, saya dengan band BTX sekarang dah makin banyak dapat gig. Kita pun dah start kumpul duit. Saya rasa kita boleh take over studio ni lebih cepat dari yang dirancangkan. Lagi cepat kau take over? Lagi cepat aku retire. Apa kata kita cek berapa banyak duit BTX? Hah? $30? Daripada $12,000, aku cek tau dekat kita punya account. Depan Mak Dres. Tengok $30. Apa dia buat dengan duit tu? Dia curi. Bilanglah. Yalah, tapi kita nak kena berbuah baik-baik. Kita nak kena set. Eh, Ming, mana duit kita? Hey. Duduk. Relax. I ambil. Tapi I cuma pinjam je. Maafkan saya. Sabar. Kau boleh sabar tak? Yalah, tapi tu duit kita, Ming. Kita penat-penat. Sama-sama kita buat. I don't know what to do, okay? Business I dah tutup. I ada banyak hutang. Ada credit card debt, ada business expense, ada family expense, ada house debt. Tapi kau ada cerita tak dengan family kau? Diorang tahu tak? Can I tell them? Mereka rasa I businessman berjaya, suami dan bapa yang baik, and my father-in-law. Dia percaya dengan I. I terpaksa tipu dengan family I. Kau tak boleh fikir macam itu, Ming. Itu kira itu kan keluarga kau. Ha? Family kena stick together tau. Ya, apa orang cakap tu semua betul tau, Ming. Kau ni tak boleh hidup terus macam ni. Okey? Okay, maafkan saya. I will pay back all the money. Tapi I just need a bit of time. Please. Hey. Relaxlah. Hey, aku cool.
Meng, kita pun family kau. So it's okay. Okay. Kalau itu aku anggap kita agree. Kita pinjamkan duit tu pada Meng. Okay? Okay, betul? Betul. Kalau tak kawan tolong siapa lagi kan? Meng, problem kau, problem kita juga. Tapi kau tetap kena bilang family kau. Okey, I kan terus terang dengan family I. Dan thank you, family. Insomen, ha? Ya. BTX! Yeay! Darling, did you manage to sort out the credit card issues? Oh yeah, don't worry, we'll sort it out very soon. You sure it's sorted, yeah? Yeah. Okay. Darling. Yeah? What's wrong? About the credit card. Okay. There's been a problem. We may not get them back so soon. Why is that? My business. Mommy! Hey! What's this monkey doing here, hey? Hi. Everything all right? What's wrong? I have bad dreams. Oh. Aren't you a little bit big to have bad dreams? But I want to stay with you and Daddy. Of course. Okay, come. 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 Here. Come, give Daddy a hug. Give Mommy a hug. It's so good to see old friends again. Yeah, good. Long time no meet. I got you the taxi. Hey, thanks for calling for me. Yeah. Okay, yeah. Sure. I'll so see you. Meet again, sure. Yeah. Take care. Thank you. Bye. Bye-bye. Ming Ai? So good.